Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak dibawa ke Ibu Pejabat Unit Pencegahan Pengubahan Wang Haram Bukit Aman di Menara KPJ Jalan Tun Razak, Kuala Lumpur bagi dirakam percakapannya berhubung siasatan mengikut Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiagaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001 hari ini. Kehadiran Najib ke situ bagi membantu siasatan oleh pihak polis yang bekerjasama dengan pasukan penyiasat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia berhubung siasatan kes yang sama. Kenderaan membawa Najib tiba di pekarangan lobi Menara KPJ pada kira-kira jam 9.20 pagi tadi dengan diiringi dua motosikal pengiring polis dan sebuah kenderaan SPRM.